Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini dapat kita meneruskan lagi kuliah fardu ain, di mana kita selang-selang seminggu lah kan, tiada ada, lepas tu minggu tiada, lepas tu ada, tiada. Okey. Jadi insya-Allah mudah-mudahan malam ni kita selesaikanlah. Okey, ini untuk sudah kali yang keempat lah untuk kuliah yang bertajuk pembatal syahadah. Okey. Perkara yang membatalkan syahadah ataupun boleh kita sebut sebagai pembatal keislaman lah. Okey. Atau disebut dalam bahasa Arabnya nawaqidul Islam. Ya, kita telah bahaskan sebelum ini ada 7 yang telah kita sebutkan sebelum kita masuk hari ini yang ke-8, iaitu yang pertama adalah mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Asyirku fi ibadatillah taala. Mensyirikkan Allah. Dan ini semua sepakatlah, semua orang tahu. Mensyirikkan Allah hukumnya membatalkan syahadah. Walaupun orang tu mengucap 2 kalimah syahadah, tapi kalau dia pergi sembah selain Allah, maka otomatik syahadahnya menjadi terbatal. Okey, tapi itu semua orang tahu, menyembah berhala confirm akan membatalkan syahadah. Tapi yang ada orang yang tidak tahu mungkin di antara perkara yang juga termasuk kesyirikan adalah seperti menyembelih untuk selain Allah. Maka itu termasuk pembatal keislaman sebagaimana telah kita jelaskan sebelum ini. Yang kedua, menja'alahu bainahu wa bainallahi wasaid. Siapa yang jadikan di antaranya dengan Allah perantara, yang mana dia berdoa dengan perantara tersebut, dia pun meminta kepada perantara tersebut pertolongan ataupun syafaat, kemudian dia bertawakal, menyerah diri kepada perantara tersebut, maka para ulama mengatakan ini juga pembatal syahadah. Okey, membatalkan syahadah, dan dalil-dalilnya telah kita sebutkan sebelum ini. Yang ketiga, man lam yukaffiril musyrikin. Siapa yang tidak mengkafirkan orang-orang musyrik. Okey. Au syakka fi kufrihim, ataupun dia ragu pada kekufuran mereka, au sahhaha madhhabahum, ataupun dia membenarkan keyakinan, pandangan, pendapat ataupun mazhab lah, ringkasnya mazhab daripada orang-orang kafir tersebut, maka juga akan membatalkan syahadah. Kalau kita tidak, maksudnya bukan kita kerja mengkafirkan, tidak. Orang yang memang jelas-jelas kafir, maka kita kena sebut yang itu adalah merupakan kekafiran. Okey. Yang keempat, man i'taqada anna ghaira hadi nabi. Siapa yang berkeyakinan bahawa ada petunjuk selain petunjuk Nabi, akmala min hadihi, dia lebih sempurna petunjuk itu dari petunjuk Nabi. Kalau dia yakin ada satu petunjuk selain dari petunjuk Nabi itu lebih sempurna, ataupun hukum selain hukum yang Nabi ajarkan lebih sempurna, yang Allah turunkan. Okey, seperti mana mengutamakan hukum taghut. Hukum taghut ni hukum rekaan manusia lah, hukum taghut melebihi atas hukum Allah atau hukum yang telah diputuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka juga membatalkan syahadah. Okey. Yang kelima,
Man abghada syai'an mimma jaa bihi rasul. Siapa yang membenci sesuatu dari apa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun dia mengamalkannya. Walau amila bihi. Kalau dia mengamalkan sunnah tapi dia sendiri membenci sunnah tersebut, maka ini kata para ulama juga membatalkan syahadah berdasarkan banyak dalil-dalil dalam Quran dan juga hadis Nabi. Yang telah kita sebutkan sebelum ini adalah surah Muhammad. Surah Muhammad ayat yang ke-9. Yang ke-6. Okey. Yang ke-6, man istahza'a bi syai'in min dinir rasul. Siapa yang mempersenda-senda, bergurau, yang boleh dikatakan mengejek lah, okay? Tapi yang maksudnya bergurau saja, walaupun bergurau semata-mata, okay? Daripada agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini agama Islam, sama ada pahalanya ataupun tentang dosa, maka juga hukumnya membatalkan syahadah. Kita mengejek pahala contohnya, ataupun kita mengejek dosa, sama-sama ini adalah dilarang. Allah berfirman, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Adakah terhadap Allah serta ayat-ayatnya dan juga rasulnya kamu memperolok-olok? La ta'tadiru, janganlah kamu meminta maaf. Qad kafartum ba'da imanikum, maka kamu telah menjadi kafir sesudah beriman. Surah At-Taubah ayat 65, ayat 66. Yang ketujuh, ini pun telah kita bahaskan sebelum ini, yaitu as-sihru, yaitu sihir. Okay? Di antara sihir yang telah kita sebutkan, ada banyak bentuk sihir, tapi yang terkenalnya ada dua, yaitu as-sarfu wal-'atfu. As-sarfu itu apa? As-sarfu itu adalah guna-guna untuk memalingkan seseorang dari sesuatu. Contohnya dia buat sesuatu untuk memisahkan antara suami dan istri. Itu termasuk sihir as-sarfu. Ada lagi satu al-'atfu, yaitu untuk menarik sesuatu. Contohnya orang tu tidak suka dia pun adalah dijumpa bomo sekian-sekian, minta baca, orang tu tiba-tiba suka pada dia. Ini semua termasuk sihir. Okay? Maka barang siapa yang melakukan perbuatan sihir, maka dia menjadi kafir ataupun telah batal keislamannya. Jadi bahaya. Termasuklah sihir ni macam ilmu hitam, ilmu kebal contohnya. Ini kadang-kadang orang ingat ilmu kebal ni dari Islam, padahal tidak. Okey, ilmu kebal, kalaulah ilmu kebal tu betul, sudah tentu Nabi SAW pun mengamalkannya. Nabi SAW pergi berperang, Nabi pun cedera, patah gigi Nabi, berdarah sana sini. Tapi ada orang mengaku dia baca ayat-ayat sekian-sekian, lepas tu kena tetap parang, tidak luka dan sebagainya. Maka itu sebenarnya termasuk ilmu yang dilarang, ilmu hitam, biasa orang panggil ilmu hitam. Kan? Kenapa? Sebab adalah mungkin sihir ni kadang-kadang dia dikelabui ataupun ada samar-samar. Kadang-kadang orang bilang bagus dia suruh baca ayat Quran, tapi dia tidak nampak ada sikit-sikit perbuatan yang samar-samar yang sebenarnya menyebabkan orang tu telah menghina agama Islam. Contoh yang saya pernah tengok, ada satu video. Ini perempuan sihir lah di negara Arab, ditangkap. Kemudian dibuka dia punya beg, dijumpai ada ada gincu. Dibuka dalam gincu tu ada kertas yang bergulung. Kemudian bila dibuka kertas bergulung, ternyata rupanya ada Al-Quran, tulisan Al-Quran. Satu Quran tu dia koyak, lepas tu dia letak darah. Darah tu sebenarnya adalah darah haid. Dia letak darah haid di situ, letak ayat Quran. Dia hina Quran, lepas tu dia simpan. Kan? Jadi itu di antara, dan banyak lagi sebenarnya bahayanya sihir. Biasanya dia guna gambar-gambar dan seterusnya. Jadi siapa jua yang melakukan sihir, okay, maka dia telah membatalkan syahadah keislamannya. Hari ini kita masuk 3 lagi untuk menghabiskan, yaitu yang ke-8. Ats-tsaminu, yang ke-8 adalah mudhaharatu
al-musyrikin, mudaharatul musyrikin wa muawanatuhum 'alal muslimin. Yaitu apa dia? Membantu serta menolong orang-orang musyrikin untuk mengalahkan orang-orang Islam. Okey. Mudaharah dia membantu orang-orang musyrikin, wa muawanatuhum, dan dia menolong 'alal muslimin, ke atas orang Islam, maksudnya untuk mengalahkan orang-orang Islam. Dia bantu orang-orang bukan Islam untuk untuk merendahkan Islam ataupun untuk mengalahkan Islam. Ini kalau di zaman Nabi ini orang-orang munafik lah. Orang munafik ni dia berseteru. Mereka bergabung di bawah tentera musyrikin. Itu yang namanya perang Ahzab. Sebab Ahzab ni bersekutu. Di situ ada orang Arab ada orang musyrikin, kemudian ada orang Yahudi. Cuma tiba-tiba ada juga orang munafik yang masuk di bawah mereka. Okey. Musyrikin dengan munafik sama beza tak? Apa dia? Musyrikin dengan munafik. Munafik lain. Munafik ni mungkin dia munafik ni dari segi zahirnya menampakkan keislaman lah. Okay? Dia menampakkan keislaman. Tapi dari segi batinnya sebenarnya dia kufur, dia tidak beriman pun. Okay? Itu adalah munafik lah. Dia menzahirkan keislaman, dia menyembunyikan kekufurannya. Jadi dia orang ni walaupun tidak nampak mengaku Islam, tapi boleh nampaklah sedikit daripada zahir mereka. Seperti ayat Quran menyebut tentang orang-orang munafik ni dapat diketahui, iaitu apabila dipanggil untuk solat, maka mereka ni malas-malas solat. Mereka selalu hanya nampak pada waktu siang, tapi pada waktu malam mereka jarang kelihatan. Terutamanya solat isya kan, pada waktu subuh. Tidak kelihatan dia orang ni di masjid. Itu di antara tanda-tanda dia. Tapi bukan semestinya lah kita tengok orang tiada sembahyang subuh, tiada sembahyang isyak, kita bilang munafik kali. Tak boleh lah. Okay? Itu tidak. Cuma di kebiasaannya. Okay? Tapi yang disebut ni sebenarnya yang berlaku pada zaman Nabi SAW, di mana orang munafik tu masa tengah ramai, masa ada Nabi, nampaklah dia kan. Tapi waktu tiada masa gelap, waktu malam, dia orang ni tak pernah pun datang, langsung tak datang kan. Dan mereka ni orang munafik ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu siapa. Dan Rasulullah tidak beritahu kepada sahabat Nabi kecuali sahabat tertentu saja. Jadi ada sahabat Nabi tertentu yang tahu siapa dia orang-orang munafik di zaman Nabi. Dan orang munafik ni Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak hukum bunuh. Kenapa? Sebab dia menzahirkan keislaman. Disebabkan dia menzahirkan keislaman itu menghalangi dari dia dihukum bunuh. Maksudnya sebab mereka ni berpura-pura Islam kan. Walaupun Nabi tahu, tapi Nabi tetap tidak jalankan hukuman. Sebab tiada siapa yang tahu. Nabi SAW tahu sebab Nabi mendapat wahyu. Okay? Itulah sebabnya di zaman Nabi pernah ada seorang lelaki bernama Dzul Khuwaisirah. Dia ini merendah-rendahkan Nabi. Dia macam ketika Nabi memberikan harta ghanimah, harta rampasan perang, Nabi bagi kepada kaum Muhajirin dan Ansar. Lepas tu Nabi ingin memberi semangat kepada orang Ansar. Nabi beri lebih sikitlah pada orang Ansar. Maka lelaki tersebut Dzul Khuwaisirah ni dia bangkit, dia bangun. Dia pun kata, "Ya Rasulullah, i'dil, berlaku adillah ya Rasulullah. Kerana engkau ni tidak adil." Dia berani bangkang Nabi. Dia kata Nabi ni tidak adil. Akhirnya sahabat Nabi minta kebenaran, "Ya Rasulullah, aku pancung kepala dia. Biar aku bunuh dia." Maksudnya menjalankan hukuman lah, sebab dia telah dia menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Rasulullah kata jangan, tidak boleh. Kenapa? Rasulullah kata kerana aku bimbang nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dituduh sebagai pembunuh para sahabatnya. Sebab tu Nabi tidak jalankan lah
tidak jatuhkan hukum. Tapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sambung lagi hadis itu, nanti pada satu saat nanti, satu masa nanti kamu akan melihat daripada orang ini lahirnya orang-orang yang baca Qur'annya bagus, kan? Baca Qur'annya bagus, apalagi solatnya bagus, puasanya bagus, bahkan melebihi solat ataupun bacaan Quran mereka melebihi daripada apa yang sahabat Nabi sendiri lakukan. Maksudnya mereka ni ahli ibadah. Tapi kata Rasulullah SAW, bila mana kamu melihat mereka nanti satu saat nanti, perangilah mereka sebagaimana kamu memerangi kaum Ad. Kaum Ad ni di zaman Nabi Saleh kah? Itu kaum Thamud. Ya, Nabi Hud kah? Macam gitulah. Nabi SAW suruh perang mereka. Dan yang memerangi mereka ni siapa? Sayyidina Ali lah. Sayyidina Ali. Dalam sejarah kita, kalau kita baca memang ada. Dan Rasulullah kata, mereka ini keluar dari agama, lari dari agama seperti mana seperti mana busur, anak panah yang keluar dari busurnya. Macam gitulah. Tapi para ulama mengatakan, maksudnya orang-orang yang disebut oleh Nabi ini sebenarnya adalah merupakan orang-orang Khawarij. Orang Khawarij. Khawarij ni apa? Orang yang keluar daripada ketaatan kepada pemimpin. Mereka tidak mau taat pada pemimpin. Dan mereka ni di zaman awal keislaman, pada zaman Sayyidina Ali, mereka ni keluar daripada kepimpinan Sayyidina Ali, lalu mereka memerangi Sayyidina Ali. Jadi mereka ni diberi gelaran sebagai Khawarij. Okey. Maka Sayyidina Ali pun akhirnya memerangi mereka, golongan Khawarij. Tapi sempat sebelum apa dia? Pembangkang itu kalau sekarang kan. Pembangkang, iya. Tapi tidak juga mudah untuk kita kata sekarang pembangkang, sebab memang sistem pemerintahan kita sekarang berbeza dengan apa yang ada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada masa sekarang memang kerajaan sendiri memberikan kebenaran untuk membangkang, kan? Memang sistem tu, itulah namanya demokrasi. Sebab tu demokrasi ini memanglah sebenarnya kalau disebut mungkin agak kasar lah. Memang demokrasi ini sebenarnya bukan hukum Islam, bertentangan dengan Islam. Tapi dia menurut para ulama, demokrasi ini bagi kita umat Islam dia seperti makan babi lah, kan? Ketika mana tidak ada makanan lagi. Maksudnya dia termasuk kategori darurat. Okay? Kerana kalau tidak kita ambil, kita tidak pergi mengundi, maka siapa yang akan dilantik? Nanti kalau orang kafir semua melantik orang kafir sebagai pemimpin, akhirnya kita akan dipimpin ataupun kita akan dikuasai oleh orang bukan Islam. Maka mau tidak mau terpaksa turun, kan? Cuma selepas itu tak bolehlah kita berpuak-puak, tak boleh kita sokong mana-mana. Biarlah pemimpin dialah yang menjalankan tugas mereka. Kita doakan mudah-mudahan yang baik-baik saja yang akan berlaku. Kalaupun ada berlaku yang tidak baik, itu satu ujian lah. Satu ujian. Okey. Panjanglah kalau cerita pasal demokrasi. Okey. Mana sudah tadi? Dari jauh sudah cerita. Daripada munafik tadi, kan? Okey. Jadi pembatas yang ke-8 ini adalah Musyrikin. apa dia? Musyrikin orang kafir lah. Musyrikin kafir. Musyrikin biasanya lebih kepada yang dimaksudkan adalah bukan ahli kitab. Musyrikin sudah tentu kafir. Tapi kenapa dia disebut musyrikin? Sebab mereka tidak menyembah Allah. Ataupun mereka mensyirikkan Allah. Dalam beribadah, mereka beribadah kepada patung-patung berhala. Itulah musyrikin. Betul, Quraisy disebut sebagai kafir Quraisy, kan? Kafir Quraisy, musyrikin Quraisy. Macam gitulah. Berbeza dengan kalau disebut ahli kitab. Maka ahli kitab, mereka sebenarnya sebahagian ahli kitab mentauhidkan Allah. Sebahagian pula memang dia salah faham lah, seperti golongan Nasrani. Mereka ada kesalahfahaman di mana mereka beranggapan Tuhan itu Esa, tapi dalam bentuk 3 pribadi. Jadi mereka syirikkan Allah dalam situ. Jadi sebenarnya mereka termasuk dalam golongan musyrikin juga, tapi secara asalnya tidak. Sebab pada asalnya ahli kitab ni mereka beriman kepada Allah. Okay? Mereka tidak mensyirikkan Allah. Pada itu yang asal lah. Okay? Asal ahli kitab mereka beriman kepada Allah. Tapi yang ada hari ini mereka telah
berubah. Tapi kalau Yahudi, Yahudi memang betul mereka mengesahkan Allah, kan? Walaupun ada mungkin mereka mensyirikkan Allah, tapi kebanyakan mereka kalau yang ada hari ini bila ditanya mereka percaya Tuhan tu satu, esa. Allah itu esa. Allah tu tunggal. Maksudnya mereka mentauhidkan Allah, tapi mereka ni tidak dikira sebagai Islam. Kenapa? Sebab mereka menolak kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal tentang kenabian Nabi Muhammad telah disebutkan dalam kitab-kitab mereka sendiri. Dalam kitab mereka menyebutkan bahawa ada nabi akhir zaman nanti. Panjang lagi lah. Ada ayat-ayat yang para ulama kaji, memang ada dalam ayat mereka, masih ada lagi sampai sekarang. Ada yang sebagiannya telah diubah untuk memberi kesamaran sehingga tidak diketahui. Betulkah? Ada Nabi Muhammad, sehingga nama Nabi Muhammad pun dihilangkan. Tapi ada sebagian pengkaji perbandingan agama, mereka kaji-kaji, kemudian mereka mendengar bacaan-bacaan kitab Taurat dalam bahasa Ibrani, bahasa Hebrew. Rupanya ada memang sebutan Muhammad, ada Muhammad. Tapi bila diterjemahkan, maka mereka terjemahkan sekali nama Muhammad tu, kan? Sehingga bila dibaca terjemahan tiadalah nama Muhammad. Okay? Tapi sebenarnya ada. Bahkan tak payahlah kita lihat dalam buku-buku ataupun kitab-kitab mereka. Cukuplah kita merujuk kepada Al-Quran. Allah sendiri menyatakan bahawa di dalam kitab Taurat menyebutkan ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, kan? Dalam kitab itu Injil. Dalam Injil memberitahu bahawa akan datang selepasku, ini selepas Nabi Isa, seorang nabi bernama Ahmad. Dalam kitab Taurat menyebut Muhammad. Jadi Allah bagi tahu dalam Quran bahawa dalam Taurat tu asalnya ada menyebut nama Nabi Muhammad. Begitu juga dalam Injil ada nama Nabi Muhammad. Okey, kalau ada pertanyaan nanti tanya saja. Dalilnya apa dia? Pembatal syahadah ke-8 ni. Dalilnya adalah waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Innallaha la yahdil qaumadz zalimin. Sesiapa di antara kamu yang menjadikan mereka teman rapatnya, maka sesungguhnya ia adalah dari golongan mereka itu. Sesungguhnya Allah tidak memberikan petunjuk kepada kaum yang berlaku zalim. Barang siapa di antara kamu yang mengambil mereka sebagai pemimpin, ini orang-orang kafir sebagai pemimpin, maka sesungguhnya orang itu termasuk dari golongan mereka. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang zalim. Maksudnya di sini apa dia? Mereka mengambil orang-orang kafir sebagai pemimpin. Dia ada kisah di zaman Di zaman Sayyidina Umar memimpin. Maka ada seorang sahabat Nabi bernama Abu Musa al-Ash'ari. Dia ada pembantu, dan pembantu dia beragama Nasrani. Nasrani ni Kristian lah, kan? Jadi Abu Musa Ash'ari ni minta bantu kepada orang Nasrani ni untuk untuk buat account, lebih kurang gitulah, laporan untuk di bawah Abu Musa al-Ash'ari punya kerja-kerja dia lah. Jadi dia minta tolong. Maka dia pun buat laporan-laporan. Datang Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pun kata, Sayyidina Umar tengok dia punya laporan, bagus dia kata. Kau punya laporan ni bagus. Bolehkah datang ke Madinah tolong audit? Lebih kurang gitulah kalau bahasa kita kan. Minta audit laporan-laporan yang ada di Madinah. Kemudian Abu Musa al-Ash'ari pun kata tidak boleh ya Rasulullah. Kerana pembantu saya adalah seorang yang beragama Nasrani. Maka Sayyidina Umar pun marah. Sayyidina Umar pun marah. Dia tidak suruh. Kemudian dia bacalah ayat Quran yang lebih kurang macam ni lah ayatnya. Maksudnya tidak boleh kita ambil orang-orang kafir sebagai pemimpin. Tidak boleh. Jadi akhirnya tidak jadilah. Walaupun ada bagus, orang-orang kafir tu memang kerjanya bagus, tapi kerana meraihkan ataupun kerana perintah dari Allah untuk kita tidak mengambil orang-orang kafir sebagai pemimpin, maka akhirnya mereka menolak. Ataupun paling kurang boleh diambil istifadah, maksudnya belajar lepas buat sendiri, bukannya minta tolong menjadikan mereka pula termasuk dalam pentadbiran.
ataupun dalam sebaris dengan orang-orang Islam, maka tidak boleh, sebab dia mendedahkan, membuka rahsia-rahsia umat Islam, sehingga kalaulah orang kafir itu dia berlaku curang ataupun dia membelot, kan, dia pun menyampaikan berita-berita itu kepada orang-orang kafir, akhirnya itu boleh menjadi asbab kekalahan pada umat Islam. Jadi di zaman Abu Bakar, zaman Umar, bahkan sampai zaman Sayyidina Utsman, umat Islam begitu begitu hebatlah dari segi pentadbiran, kemudian mereka dapat menguasai, dapat menyebarkan Islam sehingga ke Rom dan Parsi. Rom dan Parsi jatuh di tangan Islam pada zaman Sayyidina Utsman. Hampir lenyap pada zaman Sayyidina Utsman. Tinggal Saki Baki itu pun melarikan diri. Mereka larikan diri. Sampai zaman Sayyidina Utsman itu betul-betul habis. Sehingga sekarang hanya tinggal, orang kata tinggal sejarah saja lagi. Kalau cari keturunan-keturunannya sudah tidak ada. Okay? Panjanglah cerita dia. Kita boleh buka sejarah, baca macam mana umat Islam dapat kemenangan. Tapi kemudian umat Islam mengalami kekalahan. Kenapa? Kerana daripada kesalahan umat Islam sendiri. Ketika mana telah leka dengan dunia, kan, meninggalkan perintah-perintah Allah, akhirnya Allah tidak memberikan lagi kemenangan pada umat Islam. Jadi umat Islam jika mau menang, maka hendaklah kembali kepada agama Allah yang sebenar. Kita hari ini senang saja dikalahkan, kan? Dikalahkan dengan apa? Dengan hiburan, kan? Dengan macam-macam lah. Akhirnya umat Islam malas untuk belajar, malas untuk tidak mau pergi pergi berjihad contohnya, kan? Tapi bukan jihad suka-suka hati, jihad dia ada syarat-syarat dia lah. Okey, kita pergi yang ke-9. Okey, tadi surah Al-Maidah ayat 51. Wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum. Siapa yang menjadikan sesiapa di antara kamu menjadikan mereka, ini orang-orang kafir, sebagai teman rapatnya, maka dia termasuk dalam golongan mereka. Okey, surah Al-Maidah ayat 51. Okey, yang ke-9, pembatal syahadah yang ke-9. Man i'taqada anna ba'dhan nasi yasa'uhu al-khuruju an syari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wasi'al Khadiru al-khuruju an syari'ati Musa alaihi salam. Okay, siapa yang beriktikad bahawa sebahagian manusia diberikan kelonggaran untuk keluar dari syariat Nabi Muhammad, sebagaimana diberikan keluasan, diberikan kelonggaran kepada Nabi Khidir alaihi salam untuk keluar dari syariat Nabi Musa, maka dia telah membatalkan keislamannya, maka dia boleh keluar dari Islam, boleh terkeluar dari Islam. Kenapa? Dia yakin bahawa dia kata boleh benda amal, kan? Boleh tidak ikut syariat Nabi Muhammad, dia mau ikut syariat Nabi Musa, atau dia mau ikut syariat Nabi Isa contohnya. Sebab tu orang-orang liberal hari ini, mereka kata Islam, apalagi Kristian dan Yahudi sama, dia kata. Sama-sama. Memanglah betul, dari segi asasnya memang betul, datang dari, dia itu dipanggil agama samawi, kan? Datang dari Allah, kan? Kitab pun datang dari Allah. Bahkan kita pun beriman, kitab mereka itu Injil dan kitab Taurat kita beriman. Cuma yang ada hari ini telah pun diubah, kan? Jadi tidak benarlah kalau kita kata mereka pun sekarang ni masih benar juga, kan? Mereka sekarang telah tersesat, menyimpang. Itulah sebab Allah turunkan Al-Quran, Allah utuskan Nabi Muhammad untuk membetulkan mereka dan juga umat-umat manusia yang sesat dari jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, jadi dalilnya saya tengok dulu. Dalilnya sebenarnya banyaklah. Antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaikum jami'a." Wahai manusia, sesungguhnya aku adalah utusan Allah yang diutuskan kepada kamu semuanya, seluruhnya. Jadi Rasulullah merupakan satu-satunya nabi yang diutuskan untuk seluruh alam. Dan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku diutuskan melainkan untuk memberi rahmat kepada semesta alam. Jadi Nabi Muhammad diutuskan untuk semua bangsa. Berbeza dengan Nabi Musa dan Nabi Isa, yang mana Nabi Musa dan Nabi Isa itu, dan juga nabi-nabi yang lain berketurunan Bani Israel, mereka diutus untuk Bani Israel saja, untuk bangsa tertentu. Kan?
Adapun mereka yang tadi kata boleh keluar sebagaimana dia jadikan hujah Nabi Khidir boleh keluar daripada syariat Nabi Musa, maka jawapannya Nabi Khidir itu dia memang bukan dari kalangan Bani Israel, kan? Dia bukan berketurunan Bani Israel. Memang Allah utuskan dia sebagai nabi untuk golongan lain, kan? Cuma ceritanya kita boleh bukalah sendiri dalam surah Al-Kahfi, kan? Dalam surah Al-Kahfi ada kisah yang panjang tentang Nabi Musa berjumpa dengan Nabi Khidir. Dan Nabi Khidir ada ilmu yang mana ilmu itu Nabi Musa tiada. Okey? Nabi Musa tiada. Okey? Jadi Nabi Musa ingin belajar. Tapi akhirnya mereka berpisah kerana tidak sanggup. Ilmu dia berbeza dengan apa yang diketahui oleh Nabi Musa. Nabi Musa tidak sanggup bersama dengan Nabi Khidir. Nabi Khidir tu 3 kejadian. Yang pertama dia bunuh anak kecil. Yang kedua dia bocorkan sampan. Yang ketiga dia membantu membina ataupun mendirikan rumah yang hampir runtuh 2 orang anak yatim. Okey. Jadi kisah tu panjang, boleh kita buka dalam surah Al-Kahfi. Ada pengajaran yang banyak boleh diambil dalam kisah tersebut. Okey, tapi tidak boleh kita ambil pula pengajaran Nabi Khidir boleh keluar dari syariat Nabi Musa, artinya kita juga boleh keluar dari syariat Nabi Musa. Itu yang salah. Bahkan itu bahaya, membatalkan syahadah seseorang. Okey. Itu yang ke-9 dan kita yang terakhir yang ke-10. Dalil-dalil yang lain saya tidak bacakan, kita ringkaskan saja. Yang ke-10, al-i'radu an dinillahi ta'ala, la yata'allamuhu wa la ya'lamuhu wa la ya'maluhu wa la ya'malu bihi. Okey, yaitu berpaling dari agama Allah Ta'ala. Dia tidak mempelajari, tidak mau belajar dan tidak mau mengamalkan. Berpaling dari agama Allah, di mana dia tidak mau mempelajari agama Allah, tidak mau belajar agama Islam, dan tidak mau beramal dengan agama Islam. Dalilnya apa? Allah berfirman, wa man azlamu mimman dzukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Wa man azlamu, dan siapa yang lebih zalim, mimman dzukkira bi ayatihi, dari orang yang telah diberikan peringatan tentang ayat-ayat Tuhannya, thumma a'rada anha, kemudian dia berpaling darinya, dia tetap mengingkari. Setelah diberikan peringatan tentang ayat-ayat Allah, dia tidak mau ikut. Dia berpaling, maksudnya pusing belakang, tidak mau ikut. Inna minal mujrimin muntaqimun, sesungguhnya kami tetap memberi balasan, kami tetap memberi balasan kepada orang-orang yang mujrim. Mujrim ni orang yang melakukan dosa. Jadi dalam pembatal yang ke-10 ini, berpaling dari agama Allah ni, maksudnya ni apa? Dia tidak mau belajar dan tidak mau mengamalkan. Dan di sini para ulama mengatakan dia ada, maksudnya ada 2 keadaan lah. Ada 2 keadaan. Adapun yang pertama, okey, tidak apa. Silakan. Okey. Adapun yang pertama, keadaan orang yang tidak mau belajar ni bukan kerana dia mengingkari, tapi kerana apa? Kerana hawa nafsu, kerana dia malas contohnya. Maka orang sebegini dikira sebagai orang yang berdosa, orang yang fasik lah. Okey, orang yang fasik, dan bahaya juga. Walaupun tidaklah sampai membatalkan syahadat. Tapi ada keadaan yang kedua, orang tu tidak mau belajar, tidak mau beramal. Kenapa? Kerana memang dia tidak percaya ataupun mengingkari pada agama Allah. Maka yang beginilah yang dimaksudkan, orang itu telah batal syahadahnya. Okey, jadi bukan bermakna orang yang tidak mau belajar terus-terus jatuh ataupun keluar dari keislaman, tidak semestinya lah. Okey, itu perlu diperincikan. Okey, jadi itu sahaja untuk ke-10 dan ada tambahan
kata para ulama, wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid bainal hazili wal jaddi wal khaif. Tidak ada perbezaan dalam seluruh pembatal syahadah yang telah kita pelajari bersama-sama ini. Sama ada orang-orang itu hazil, hanya bergurau, bermain-main, wal jad, iaitu bersungguh-sungguh, wal khaif, atau kerana mereka itu takut, illal mukrih, illal mukrihu, ya, kecuali orang yang terpaksa. Okey, kecuali orang yang terpaksa. Jadi dalam pembatal ini bukan semestinya terus-terus orang tu batal keislamannya, tapi perlu ditinjau lah, perlu ditinjau sama ada orang itu mungkin dia jahil ataupun mungkin dia terpaksa, dalam keadaan terpaksa, atau dia ada takwilan dan seterusnya lah. Jadi sebab itu para ulama mengatakan pembatal keislaman, menghukum seseorang terkeluar dari Islam itu hanya boleh dilakukan oleh orang yang arif lah, maksudnya seperti para ulama. Mereka lah yang boleh memutuskan sama ada orang tertentu orang itu masih Islam atau terkeluar dari Islam dengan melihat semua sudut dari segi kepercayaannya, dari segi bukti-bukti yang ada, kan. Kalau memang terbukti orang tu memang terkeluar dari Islam, bila difatwakan contohnya dia ni telah terkeluar dari Islam, maka ialah kita kena akur lah, kena ikut, kan. Tapi kalau masih ada penghalang, ada takwilan seperti golongan Mu'tazilah, kalau kita belajar lagi dengan lebih mendalam lagi akidah Islam ni, kita akan jumpa ada golongan Mu'tazilah yang mana mereka ini akidah mereka, ada sebahagian akidah kepercayaan mereka itu boleh membuat mereka terkeluar dari Islam. Seperti mereka menafikan Al-Quran itu sebagai kalamullah. Mereka kata Al-Quran itu makhluk. Quran itu Allah cipta, bukanlah perkataan Allah. Tetapi para ulama mengatakan, ulama Ahlussunnah mengatakan Al-Quran adalah kalamullah. Maka bagaimana keadaan mereka? Maka di situ para ulama mengatakan golongan Mu'tazilah itu tidaklah mereka terkeluar dari Islam kecuali setelah ditegakkan hujah dalil ke atas mereka. Sebab mereka ada syubhat, ada kerancuan, ada keraguan, ataupun mereka mentakwilkan ayat-ayat Al-Quran kerana menurut mereka ada sebahagian yang tidak masuk akal, sehingga mereka terpaksa mentakwilkannya ataupun mengubahnya supaya disesuaikan dengan akal mereka. Padahal berbeza, Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan seluruh ayat-ayat Al-Quran itu adalah selari dengan akal fikiran kita, kan? Akal yang waras lah, kan? Adapun akal yang rosak mungkinlah tidak selari. Okey. Jadi secara ringkas begitulah, inilah dia 10 perkara yang membatalkan keislaman yang kita kena tahu, dan sebenarnya ada banyak lagi pembatal keislaman. Bahkan di dalam kitab-kitab fiqh pun ada sebenarnya. Para ulama membahaskan bab tentang murtad, bab tentang murtad, dan itu ada khilaf lah, ada banyak khilaf di kalangan para ulama. Maksudnya ada yang keras, ada juga yang sederhana, ada yang terlalu berlemah lembut pun ada. Jadi yang bagi kita ni, kita kena bersederhana lah, kan, kena bersederhana. Kebetulan sekarang ni sudah bulan 12, kan. Tidak lama lagi masuk bukan masuk. Bulan 12 ni biasalah kita faham ada apa? Ada Christmas, kan. Jadi bila ada Christmas, inilah yang menjadi dilema kita, kan, di kalangan umat Islam. Sebahagiannya ada ikut sama-sama sukaria meraihkan ataupun Christmas seolah-olah macam agama Islam punya perayaan. Ini bahaya, kan, sebab meraihkan agama lain, perayaan agama lain ini sebenarnya sebagian, bahkan 4 mazhab, mereka semua mengatakan itu termasuk perkara yang boleh boleh membatalkan juga keislaman. Sebab apa? Sebab kita meredai agama dia. Yang tadi kan, yang keberapa tu? Kita tidak mengkafirkan orang yang kafir, ataupun ragu terhadap kekafiran mereka, atau membenarkan pendapat mereka, mazhab mereka. Jadi bila mana kita meraihkan perayaan mereka, sedangkan perayaan mereka itu berkaitan dengan agama. Contohnya mereka meraihkan kelahiran anak Tuhan, maka mana boleh kita kata Allah ada anak, kan? Jadi bila dia raihkan ikut sama,
maka seolah-olah dia membenarkan mazhab mereka lah. Itu sebab dilarang. Tapi ada pendapat yang terlalu lembut sangat, dan itu pula dipegang oleh kebanyakan kita di Malaysia ni. Jadi kena berhati-hatilah. Bagi saya sendiri, tak boleh kita terlalu orang bilang lembut sangat, dan juga terlalu keras lah. Sebab dalam Al-Quran Allah tetap wajibkan kita berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Sekalipun kedua ibu bapa itu belum lagi memeluk agama Islam, sekalipun mereka kafir, tetap disuruh berbuat baik. Itu menunjukkan bahwa Islam masih ada toleransi. Bukannya bermakna bila bukan orang tu bukan orang Islam, maka kita kena buat kasar selama-lamanya. Tidak. Kita kena berbuat baik. Itu juga satu bentuk dakwah, kan, untuk menyampaikan ajaran Islam. Dan dakwah ni ada dakwah dengan ceramah, ada juga dakwah secara langsung, ada yang tidak secara langsung, mungkin dengan akhlak, kan, dengan kita punya perilaku, kita punya adab kita. Itu semua bila kita tunjukkan kepada kaum yang bukan Islam, maka mudah-mudahan mereka akan tertarik dan akhirnya mereka akan masuk ke dalam agama Islam. Tapi rata-ratanya kebanyakan orang masuk Islam kerana dia memang mengkaji lah. Bila dia kaji, ternyata Islam tu memang indah dan memang agama yang benar, yang masuk akal. Itulah yang kebanyakan berlaku. Okay? Apa dia? Sebab kahwin. Ada juga yang sebab kahwin, memang betul. Tapi hidayah Allah itu kita tidak tahu. Ada orang yang pada mulanya memang dia berkahwin, kan? Dia mungkin mula tidak percaya, tapi kerana dia sudah mengucap 2 kalimah syahadat dan memeluk agama Islam, akhirnya dia pun tahu rupanya keadaan Islam yang tidak seperti yang digembar-gemburkan. Sebab kebanyakan orang-orang bukan Islam, terutamanya orang Kristian, kan, mereka ni kebanyakan mereka dimomokkan tentang Islam ni. Contohnya Islam ni kejam, jahat, menindas, kan. Macam gitulah. Jadi bila mana mereka tak nampak sebenarnya. Tapi jadi ada di kalangan orang bukan Islam ni, ialah bila dia terpaksa masuk, contohnya macam tadi kahwin, dia pun merasai apa rasa masuk Islam. Dia rasa lebih selesa ataupun dia rasa lebih baik dari agama dia yang lalu, dan itulah yang kebanyakan, kan? Walaupun mungkin tidaklah mereka ada yang terus amalkan seluruh ajaran agama Islam, ada juga yang tidak, kan. Tapi sekurang-kurangnya dia yakin bahawa agama Islam tu adalah agama yang benar, sehingga dia meyakini dia punya pilihan dia tepatlah, tidak salah lagi untuk dia memeluk agama Islam, walaupun pada awalnya asalnya mungkin hanya kerana terpaksa. Tapi hidayah Allah ni kita tidak tahu, berbagai macam. Ada orang mendapat hidayah kerana melihat orang saja. Contoh tak pernah sembahyang, dia lihat ada orang sembahyang di rumah dia, akhirnya dia pun tertarik ataupun dia pun terdetik hati dia untuk ikut sembahyang. Akhirnya dapat hidayah. Start dari itu dia terus mula sembahyang, dan macam-macam lagi. Jadi setiap orang lain keadaan dia, tidak samalah. Okay, kita tidak boleh ukur seorang tu dari seorang kemudian kita hukum semua orang begitu. Tidak. Setiap orang lain keadaan dia. Wallahu alam. Saya kira cukup dahulu. Mudah-mudahan ada manfaat lah. Jadi selesai sudah kita untuk kuliah berkenaan pembatal syahadah ataupun pembatal keislaman ni lah. Ada 10 yang orang kata yang terkenal atau yang banyak berlaku di kalangan masyarakat kita. Tapi kalau saya tanya seorang-seorang mungkin ada yang dah ingat ni. Kurang-kurangnya kita faham lah, kita tahu. Nanti bagi nota nanti. Bagi nota, okey. InsyaAllah nanti saya bagi nota. CPDF. InsyaAllah nanti saya bagi. Okey. Nanti saya bagi. Ada sebenarnya saya punya nota daurah ni, pernah buat dulu. Daurah ni saya pun rujuk balik yang ni, sebab ni ringkas sajalah. Nanti saya bagi yang inilah ringkas. Okey. Nanti saya bagi PDF dia. Ya. Nanti mau di ujian ni sama kapan? Okey, yang ni mudahlah insya-Allah. Okey. Dia tidak terlalu panjang, kurang-kurangnya kita tahu macam kita hafal rukun iman lah. Rukun iman, rukun Islam.
Kita tidak tahu pun syarah dia kan. Kita tidak tahu pun dia punya bahagian tu ada banyak lagi. Dalam kita beriman tentang hari kiamat, sebenarnya termasuk beriman pada hari kiamat, termasuklah kita beriman adanya azab kubur. Termasuklah kita beriman adanya titian sirat, adanya mizan, adanya macam-macam lagi yang berkaitan dengan beriman kepada hari kiamat. Termasuklah kita beriman hari kiamat itu ada tanda-tanda, ada tanda kecil, ada tanda besar. Itu tiada. Tiada dalam kalau sekadar hafal rukun iman contohnya kan. Sebenarnya beriman kepada Allah. Dalam beriman kepada Allah ni bagaimana cara kita beriman? Cukup kau percaya Allah itu wujud saja? Tidak cukup. Kita kena tahu bahawa Allah satu-satunya yang mencipta, mentadbir, mengatur sekalian alam. Oleh kerana itu Allah menjadi satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Dan juga kita kena tahu bahawa Allah itu mempunyai nama-nama dan sifat-sifat yang husna, yang baik, Asmaul Husna. Maka kita kena tahu, kenali Allah. Daripada nama-nama Allah tu kita tahu bahawa Allah itu begitu sifat Allah. Okey? Bila kita kenal Allah maka kita makin dekat dengan Allah. Orang Melayu pun kata tak kenal maka tak cinta. Maka banyak dari kalangan kita yang tidak kenal pun nama Allah. Hanya hafal lagu Asmaul Husna. Tapi kalau ditanya apa arti Ar-Rahman, apa arti Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, tidak tahu pun kan. Jadi sepatutnya kita kena belajar kan. Kurang-kurangnya tahu makna dia, erti dia. Walaupun kita tidak tahulah dari mana dapat. Sebenarnya ada. Semua nama-nama Allah tu ada dalam Quran, ada dalam hadis, bahkan ada dalam doa-doa Nabi yang Nabi ajarkan kepada kita. Wallahu alam. Saya kira cukup dahulu untuk hari ini. Tiada soalan ni kan? Okey, kalau tidak ada soalan, ada tapi apalah nantilah. ya insyaallah kita akan buat lagi akan datang kita akan masuk tajuk yang barulah. Okey, kita akan masuk tajuk. Kalau ada persoalan pun boleh personal pun boleh tanya saja dalam WhatsApp kah kan. Tanya, kalau saya dapat jawab saya jawab, kalau tidak kita cari jawapan sampai dapat jawapan. Okey, jadi itu saja yang baik datang dari Allah. Yang lemah dari saya sendiri, saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.